Yang Muhammad, pada pada perbahasan yang lepas, Yang Muhammad Langkawi telah maklumkan kedudukan Langkawi bahawa Langkawi tidak berhenti jadi Perdana Menteri kerana PH telah bubar. Apakah Yang Muhammad bersetuju dengan saya? Pada 23 hari bulan 2020 sebelah pagi hingga 3 petang, Bersatu telah buat mesyuarat dan telah buat keputusan bahawa Bersatu akan keluar daripada PH kerana bahayanya DAP dan juga mereka juga tidak mahu apa itu Port Dickson. Pada pukul 4 petang, Perdana Menteri telah panggil semua presiden parti iaitu UMNO, Bersatu, PAS, JPS dan Timbalan Presiden PKR. Dimaklumkan Bersatu telah pun buat keputusan untuk keluar PH dan sebuah kerajaan perpaduan akan diwujudkan. Maka mesyuarat tersebut berakhir pada 5.30 petang. Masa itu Perdana Menteri mendapat sokongan 131 majoriti. Maka pukul 6 petang, 55 orang presiden termasuk Timbalan Presiden PKR, mereka telah berjumpa dengan Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Yang Baginda Yang di-Pertuan Agong. Benda yang sama telah dibincangkan dan Agong telah bertanya tiap-tiap parti bahawa mereka bersetuju untuk menubuh sebuah kerajaan menyokong Langkawi sebagai Perdana Menteri dengan sokongan sebanyak 131 undi. Sebelah malam itu, kami yang tidak tahu apa pun yang berlaku telah dijemput untuk pergi Sheraton, makan di Sheraton. Tetapi tidak ada apa-apa ucapan, apa-apa perancangan. Kami hanya hadir makan, tetapi banyak orang yang tidak tahu apa yang berlaku, mereka berkata langkah Sheraton. Langkah apa? Kami tak tahu pun. Kami hanya disuruh hadir makan. Dan kami bertanya, apakah makan ini siapa yang anjur? Juga tak tahu. Yang paling penting masa itu saya belum pengurusi. Langkah makan. Backbencher lagi. Hanya makan. Makan. Dan terus kami makan. Besoknya pada 24 hari bulan, 8 pagi, Timbalan Presiden PKR dan juga Presiden Bersatu berjumpa dengan Langkawi. Muka Langkawi berubah dan mukanya tidak seperti semalam. Dan dia rupanya Langkawi telah menghantar surat untuk berhenti dari jadi Perdana Menteri. Dan dilewat tengah hari. Dan selepas itu berlaku oleh waktu petang di mana ucapan Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka yang di-Pertuan Agong menyebutkan bahawa dia telah memujuk Perdana Menteri supaya tidak berhenti, tetapi Perdana Menteri telah berhenti. Kita heran Langkawi menerima lantikan sebagai interim Prime Minister walaupun tidak ada dalam perlembagaan berbuat demikian. Jadi bermakna Langkawi masih berminat untuk jadi Perdana Menteri. Tapi bila Perdana Menteri berhenti jadi Perdana Menteri, Bersatu masih bersama dengan PH. Maka kerajaan PH tu Perdana Menteri berhenti masa kerajaan PH tidak ada masalah. Tapi bila Bersatu dapati Perdana Menteri telah berhenti, Bersatu cepat-cepat isihar keluar daripada PH kerana tidak boleh PH meneruskan pemerintahan mereka dalam keadaan bahawa mereka tidak mendapat sokongan. Maka berlakulah peristiwa selanjutnya, ahli parlimen telah dipanggil ke istana pada hari Selasa dan hari Rabu dan kita dapati bahawa Langkawi tidak mendapat sokongan majoriti, Port Dickson pun tak dapat sokongan majoriti dan ahli-ahli parlimen telah membuat keputusan yang kedua memberi sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin pada hari Jumaat dan Tan Sri Muhyiddin telah mengangkat sumpah pada hari Ahad. Ini menunjukkan bahawa Tan Sri Muhyiddin Paguh adalah penyelamat, bukan pengkhianat. Sebab dia mengambil alih jawatan tersebut bila Langkawi tidak mendapat sokongan. Dah dapat GLC, dah dapat GLC ke tolong? Tidak mendapat sokongan majoriti dan masa habis dah. Dickson pun tak dapat sokongan majoriti. Jadi kita hentikanlah supaya sejarah yang saya baca tadi ini menjadi catatan sejarah bahawa tidak ada pengkhianat di sini. Tapi Langkawi sebagai orang yang saya paling hormati menerima hakikat bahawa telah berhenti semasa PH masih dalam kerajaan. Bersatu belum isihar. Minta walaupun penjelasan. Dia telah buat keputusan, dia tak isihar keluar minta PH. Penjelasan, Aral. Jadi dengan ini tidak boleh menuduh Bersatu pengkhianat. Boleh yang keduanya, mereka telah Aral, saya hanya nak tanya untuk mereka yang keluar daripada UMNO menyertai parti politik yang lain, mereka adalah pengkhianat atau tidak? Ini penyebok, jangan tebok lagi, saya nak bagi habis ni. Jadi
Masa habis tak? 37 orang ahli parlimen, 26 daripada Bersatu, 11 daripada PKR telah berkumpul beramai-ramai menyatakan sokongan kepada Paguh untuk jadi Perdana Menteri. Dan Langkawi telah berkata, kalau Paguh mendapat sokongan, saya juga akan menyokong Paguh. Kami UMNO pasal tersebut, pasal jumpa Agong, agak kecewa sebab bila Langkawi kata, saya terimalah UMNO ni, tapi 4-5 orang individu saya tak terima. Jadi kami kecewa. Patutnya terima sebuah parti. Sebab apa? Langkawi panggil Presiden UMNO 5 kali. 3 di rumah, 2 di pejabat untuk bincang kerajaan perpaduan. Kalau sekiranya Presiden UMNO pengkhianat, kenapa dipanggil berbincang? 5 kali sampai hari yang masa terakhir tamatlah. Pada 23 bulan. Ini menunjukkan bahawa tidak boleh menuduh kumpulan daripada satu pengkhianat kerana 37 orang yang menyokong Paguh itu termasuk 5 orang yang ada di sini menyokong Paguh untuk menjadi Perdana Menteri. Ya, 37 orang telah buat keputusan di sebuah yayasan dekat Masjid Negara. Dah. 37 okay. Orang. Ini rekod. Tak apa. Tak apa. Arau. Ini ialah rekod sejarah yang telah dibagi kepada saya dan saya baca sejarah tersebut. Saya nak masuk tamatlah, masuk tamat berceramah oleh Slim. Langkawi ada lepas ni. Mahidin Paguh adalah kerajaan yang sah, bukan diiringi oleh bekas sebagai pengkhianat. Dia sebagai penyelamat kepada masalah yang negara hadapi dan akhirnya dia tak dapat menangani masalah pandemik COVID-19 dalam masa yang sama dapat menangani masalah ekonomi okay. Yang okeylah duduklah ambil masalah yang diterajui bersama oleh DAP gagal untuk bazil masalah Arau. Terima kasih. Apakah Arau. Terima kasih Arau. Saya masukkan ucapan Arau tadi sebahagian daripada ucapan saya. Dan penjelasan tadi saya bersama-sama dengan Arau. Sekian, terima kasih. Saya menyokong tambahan bajet ini. Arau nak cakap Paguh lagi hebat daripada bagian Datuk. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat.